Assalamualaikum sekilas fakta 27 Oktober bersama saya Aini Zarifa. Antara berita utama hari ini, Trump berangkat pulang puji Malaysia negara hebat. Saifuddin pula desak Muhyiddin berundur. Farhash saman Rafizi 10 juta ringgit. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump hari ini meninggalkan Malaysia selepas lawatan rasmi disifatkannya sebagai sangat berjaya dan bermakna. Dalam satu kenyataan di platform media sosialnya, Trump menyifatkan Malaysia sebagai sebuah negara yang hebat dan sangat berdaya hidup. Trump berkata bahawa beberapa perjanjian penting telah dimeterai sepanjang kunjungan beliau. Pesawat Boeing A-Fast yang membawa beliau berlepas dari KLIA pada pukul 16 minit pagi tadi. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail turut hadir untuk mengucapkan selamat jalan kepada Trump. Pemimpin kuasa besar itu mengadakan lawatan ke Malaysia selama dua hari bermula semalam pagi menghadiri Sidang Kemunculan ASEAN ke-47 yang berlangsung di Pusat Convention Kuala Lumpur KSCC. Ia merupakan kunjungan pertamanya ke Malaysia sejak kembali memegang jawatan itu pada awal tahun ini. Beliau kini meneruskan lawatan ke Jepun sebagai sebahagian siri lawatan ke beberapa negara Asia. Pas membidas sambutan berlebih-lebihan terhadap ketibaan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump ke Malaysia semalam. Setiap usaha agungnya Takiuddin Hassan menifatkan tindakan itu sebagai mencurah garam ke luka penduduk Gaza. Dalam satu kenyataan, Ahli Parlimen Kota Baru itu berkata, sebagai pengerusi ASEAN 2025, Malaysia tidak patut menonjolkan imej keterujaan berlebihan itu sedangkan Amerika didakwa terus menyokong tindakan Israel di Palestin. Trump semalam disambut dengan permaidani merah dan persembahan tarian malah turut dilihat menari dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan parisan menteri hadir mengalu alukan ketibaannya. Mengulas lanjut, Daki Houdin seterusnya menggesa kerajaan untuk mengutamakan perjuangan Palestin dalam perbincangan rasmi dengan Amerika Syarikat. Sementara itu, Ahli Parlimen Tasik Gelugur Wan Saiful Wan John turut membidas tindakan Anwar yang dilihat mesra menyambut ketibaan Trump semalam. Saya juga nak nyatakan bahawa sambutan yang kita bagi kepada mereka terutama pemimpin-pemimpin yang kontroversial janganlah keterlaluan. Satu dunia sedang mengecam Donald Trump sekarang ini kerana genosid yang dijalankan di Gaza. Tetapi Perdana Menteri kita menyambut beliau dengan benari tergelik-gelik di tengah panas di lapangan terbang. Apa logiknya sambutan sebegini diberikan kepada individu yang sedang dikecam oleh seluruh dunia? Apa faedah yang kita dapat apabila sambutan sebegini diberikan? Memalukan negara kita bagi saya. Dalam pada itu, Dewan Rakyat hari ini berlaku sedikit kecoh apabila ahli parlimen DAP mempersoal status Wan Saiful yang masih kekal di tempat duduk pembangkang walaupun telah dipecat bersatu. Tasik Glugo seperti yang kita maklum telah dipecat oleh parti dia. Jadi kenapa dia masih duduk di blok tempat yang sama? Dia sekarang bebas ke dia masih bebas dalam uh, pembangkang ke macam mana? Ya yeah. yang betul dalam parti kita ada peraturan membolehkan rayuan dijalankan sehingga tamat tempoh rayuan masih, itu masih masih lagi tamat. nak kekal dalam bersatu. Jadi, Jadi masih nak, nak, nak kekal dalam bersatu. Kalau kalau, kalau nak ni... ala-ala kalau nak kursus mengenai perlembagaan bersatu, saya boleh bagi. Saya pun tahu juga. Dekat luar, ya, tentang pagu Dalam masih lagi nak bersatu dengan bersatu. Ahli Parlimen Indera Mahkota, Saifuddin Abdullah, menjadi pemimpin bersatu terbaru mendesak Muhyiddin Yassin berundur sebagai Presiden Parti. Masalah Presiden itu selalu sangat ada. Tak ada penyelesaian. Tak ada kami bukan mahu hamba berita asli, tapi berita asli sebagai presiden ASI-ASI atau tidak ada nilai atau tidak ada nilai ini mematikan semangat agi-agi dan pimpinan bersatu. Itu soalnya. Soal politik asli? You have lost it. There is there nasihat dan nasihat. dengan cara yang formal. Dalam kenyataan bersama enam ketua bahagian bersatu lain. Saifuddin turut bahu setiausaha agung bersatu Azmin Ali dikukurkan. Kata mereka ia bagi membersihkan parti daripada masalah moral merujuk skandal video Azmin enam tahun lalu. Mereka juga mendesak ketua penerangan Tun Faizal Ismail Aziz digantikan. Saifuddin kini menyertai barisan penentang terbuka muhidin selepas Wan Saifu Wan Chan dipecat minggu lalu dan Wan Ahmad Faizal digantung keahlian selama sepenggal. Dalam perkembangan lain, beberapa ahli Parlimen Kerajaan mengemukakan usul supaya Ahli Parlimen Kota Baru, Takiudin Hassan, dirujuk ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Parlimen. Ini susulan Takiudin mendakwa anggota agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM menjalankan latihan dan serangan ke atas Masjid Rusila Marang Terengganu. Tetapi Kota Baru telah menggambarkan dalam parlimen ya seolah-olahnya ada sesuatu yang sangat luar biasa berlaku yang boleh mengancam sesuatu dan boleh uh, mencurigakan keadaan ya tapi keadaan itu sebenarnya tidak berlaku pun yang membimbangkan kami adalah imej sebuah pasukan kuasa itu uh, boleh jadi tercela jika ucapan-ucapan uh, yang berbentuk provokasi itu berlaku dalam parlimen. Sebenarnya mereka nak menutup isu besar dalam perikatan nasional, iaitu isu perpecahan yang berlaku sekarang ini dalam perikatan nasional. Sebab itu mereka dah tak ada isu. Ahli perniagaan Farhaj Wafa Salvador memfailkan saman 10 juta ringgit terhadap ahli parlimen Pandan Rafizi Ramli. Ini berhubung dua video di media sosial yang didakwa memfitnah dirinya. Saman yang difalkan 10 Oktober lalu itu mendakwa kenyataan Rafizi telah menjejaskan reputasi Farhaj sebagai seorang ahli perniagaan. Farhaj berkata tuduhan tersebut menggugat keyakinan pelabur terhadap syarikat yang dikaitkan dengannya. Video pertama berkait dakwaan Rafizi pada 25 Julai, kononnya Farhaj terbabit dalam salah laku penerokaan mineral di Sabah. Video kedua pula dimuat naik Rafizi pada 20 Ogos mendakwa insiden serangan jarum suntikan terhadap anak Rafizi ada kaitan pendedahan skandal melibatkan Farhaj. Farhaj sebelum ini menuntut Rafizi memohon maaf namun Rafizi menyatakan beliau bersedia mempertahankan kenyataannya di mahkamah. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Pada Jumaat lalu kerajaan memutuskan untuk kekal peraturan sedia ada yang membenarkan minuman beralkohol dihidangkan di dewan sekolah Cina apabila disewa untuk acara tidak melibatkan pelajar. Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada awalnya menyokong larangan itu namun DAP menyifatkannya campur tangan tradisi. Tinjauan Kini TV mendapati Majoriti 70% merasakan keputusan kerajaan mengekalkan peraturan sedia ada itu mengecewakan kerana minuman alkohol patut dilarang di semua sekolah. Hanya 20% pula berpendapat ia keputusan yang bijak kerana dapat mengekalkan tradisi dan kebebasan sekolah Cina. Manakala 9% lagi beranggapan mungkin ada cara untuk menghormati tradisi sambil mengekalkan persekitaran sesuai bagi sekolah. Apa pula pendapat anda tentang keputusan kerajaan ini? Sila tinggalkan komen anda di ruangan yang disediakan di bawah. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Aini Zarifah untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com, anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.